Apakah langkah kerajaan untuk memastikan supaya penyakit yang terbesar dalam jabatan ini ialah rasuah? Apakah langkah pihak kerajaan bukan hanya untuk mengatasi masalah rasuah di jabatan ini, bahkan juga untuk memastikan duit yang telah diambil oleh Jabatan Rasuah Negara dipulangkan balik? Ramai penduduk berkata, yes, do not need them at this juncture, at this moment.